Pada suatu malam yang sunyi, langit seperti menyimpan rahasia yang sudah terlalu lama menunggu masa untuk dilepaskan. Hujan turun perlahan-lahan, bagai bisikan dari langit yang menangisi kesepian seorang wanita. Dan di satu sudut rumah yang sederhana, kelihatan seorang figura yang pernah menghiasi layar perak Malaysia dengan pesona luar biasa. Noor Albaniah kini duduk dalam diam, dikelilingi oleh dinding-dinding yang menjadi saksi kepada segala luka yang tidak pernah diluahkan. Sudah lama dia tidak muncul di kaca televisyen atau ditemu bual di mana-mana pentas hiburan. Nama Noor Albaniah suatu ketika dahulu cukup gah, disebut-sebut sebagai simbol kecantikan dan ketegasan dalam lakonan. Namun, selepas kehilangan suaminya tercinta, Sudarman Daud, dunia Noor seolah-olah runtuh dalam diam. Dia menghilang dari perhatian ramai, seolah menyorok dari dunia yang pernah menjulangnya tinggi. Tetapi siapa sangka, di balik kesenyapan itu, tersimpan 1000 cerita yang penuh dengan air mata, perjuangan, dan kekuatan seorang wanita. Selama ini, orang ramai hanya melihat permukaan, seorang pelakon yang menjauhkan diri dari dunia hiburan. Namun tiada yang benar-benar tahu apa yang berlaku di balik pintu rumahnya. Tanpa suara, tanpa keluhan, Noor Albaniah memikul beban sebagai ibu tunggal kepada anaknya yang masih kecil ketika itu. Sudarman Daud pergi dalam keadaan mengejut, meninggalkan Noor dalam kekosongan yang terlalu besar untuk diungkapkan dengan kata-kata. Malam itu, Noor akhirnya memecah kesenyapan yang telah lama membelenggu dirinya. Bukan kerana mahu simpati, tetapi kerana sudah tiba masanya suara yang selama ini terpendam dibebaskan. Dalam satu temu bual eksklusif yang tidak dijangka, dia membuka cerita tentang detik-detik terakhir bersama suaminya. Bagaimana pada malam sebelum tragedi itu, Sudarman memeluknya lebih erat dari biasa, seolah tahu bahawa esok bukan lagi milik mereka bersama. Dan keesokan paginya, segalanya musnah. Hatinya hancur, tetapi dia tidak punya masa untuk rebah. Orang ramai sering menganggap kemasyhuran membawa kebahagiaan. Tetapi bagi Noor, ia adalah pedang bermata dua. Ketika dia sedang bergelut dengan kesedihan dan tekanan emosi, dunia luar sibuk berbicara tentang kemana perginya Noor Albaniah. Ada yang mencemuh, ada yang membuat spekulasi liar. Kononnya dia tidak lagi mampu bersaing dalam industri. Namun mereka tidak tahu bahawa dia sedang bertarung dengan tekanan mental, kewangan, dan perasaan bersalah kerana tidak mampu memberi anaknya kehidupan seperti dahulu. Noor bukan sahaja kehilangan suami, tetapi juga tempat bergantung, punca kekuatan, dan seorang sahabat yang sentiasa berada di sisi. Dia harus menjadi segalanya dalam satu masa. Seorang ibu, seorang bapa, seorang penyokong, dan seorang pejuang. Ada hari di mana dia tidak mampu menatap cermin kerana terlalu letih. Ada malam di mana dia hanya duduk menangis dalam gelap, takut anaknya melihat air mata yang tidak pernah surut. Namun di sebalik kejatuhan itu, ada sesuatu yang tidak pernah mati, semangat. Noor Albaniah bukan wanita biasa. Dia adalah lambang keteguhan dalam sunyi, kekuatan dalam kelembutan. Setiap kali dia hampir rebah, dia memandang wajah anaknya dan mengingatkan diri sendiri bahawa dia tidak boleh kalah. Dunia boleh mencemuh, tetapi dia tahu nilai dirinya. Dia mula mencari jalan untuk bangkit semula, perlahan-lahan, dengan penuh kesabaran. Salah satu peristiwa yang paling membekas dalam hidupnya adalah saat dia terpaksa menjual barang-barang kesayangan suaminya demi menampung kehidupan. Ia bukan keputusan yang mudah. Setiap barang itu membawa kenangan, tetapi dalam dunia nyata, kenangan tidak boleh dijadikan makan malam. Saat itu, dia sadar bahawa cinta sejati bukan hanya bertahan ketika semuanya indah, tetapi juga ketika segala-galanya musnah. Noor tidak pernah minta untuk menjadi simbol kekuatan. Dia tidak mahu dipuja sebagai wanita besi. Yang dia mahu hanyalah satu, kehidupan yang damai untuk anaknya.
Namun nasib seringkali mempermainkan mereka yang kuat, seolah-olah mahu mencabar lagi dan lagi. Dia pernah mendapat tawaran kembali berlakon, tetapi memilih untuk menolak kerana mahu menjaga kestabilan emosi anaknya. Dunia hiburan bukan lagi keutamaannya, tetapi itu tidak bermakna cintanya pada seni sudah padam. Kini, setelah bertahun membisu, Nor Albaniah kembali bersuara bukan untuk membela diri, tetapi untuk memberi cahaya kepada wanita-wanita lain yang pernah berada di tempatnya. Saya tahu bagaimana rasanya bangun pagi dan rasa seperti tidak ada siapapun di dunia ini yang faham, katanya perlahan, dengan mata yang bergenang tetapi penuh ketegasan. Tapi kita tidak sendiri, kita hanya perlu berani untuk terus hidup walau satu langkah kecil dalam sehari. Cerita Nor Albaniah bukan sekadar kisah tentang kehilangan. Ia adalah kisah tentang bagaimana seorang wanita membina dirinya semula dari serpihan luka. Bagaimana dia belajar untuk mencintai dirinya semula selepas bertahun menyalahkan takdir. Ia juga kisah tentang dunia yang sering mengadili wanita tanpa memahami apa yang berlaku di balik senyuman mereka. Dan malam itu, suara Nor bukan lagi suara seorang pelakon yang pernah terkenal, tetapi suara seorang wanita yang telah berani menghadapi segala badai. Suaranya bergetar bukan kerana takut, tetapi kerana ia membawa beban yang sudah terlalu lama dipendam. Dengan setiap kata, dia bukan sahaja membebaskan dirinya, tetapi memberi kekuatan kepada ribuan hati yang juga sedang berjuang dalam diam. Namun, walaupun Nor telah mula berbicara, masih banyak kisah yang belum terungkap sepenuhnya. Banyak lagi rahsia, luka dan harapan yang belum diluahkan. Adakah dia benar-benar telah pulih atau hanya belajar untuk berjalan dengan luka yang tidak sembuh? Apakah ada sesuatu yang masih disimpan jauh dalam hatinya, sesuatu yang mungkin akan mengubah segalanya jika ia akhirnya didedahkan? Dan disitulah kisah ini dibiarkan tergantung. Langit malam yang suram itu seperti bersekongkol dengan kesepiannya. Di ruang tamu yang sempit, hanya ditemani cahaya malap dari lampu meja, Nor Albaniah duduk bersila di atas karpet usang yang dulunya dibeli bersama Sudarman. Jarinya perlahan menyentuh bucu bingkai gambar berdebu, potret keluarganya yang terakhir sebelum suaminya pergi meninggalkan dunia ini. Sudarman masih tersenyum dalam gambar itu, memeluk mereka erat, Nor dan anak perempuan kecil mereka yang kini sudah menjelang remaja. Disitulah semuanya bermula. Dan disitulah Nor, malam demi malam, menatap masa lalu yang membatu. Di meja makan kecil di dapur, masih ada 2 cawan kopi lama. Satu yang retak, satu lagi masih utuh, yang tak pernah dia buang. Cawan itu milik arwah suaminya. Dia tidak pernah minum daripadanya, bahkan tidak sanggup mencucinya terlalu bersih, seolah-olah jika bau kopi terakhir itu hilang, dia akan kehilangan jejak Sudarman buat selama-lamanya. Bau minyak rambut suaminya kadangkala masih melekat di bantal lama yang disimpan dalam kotak di bawah katil. Ada malam-malam tertentu Nor akan keluarkan bantal itu dan mendakapnya erat, seolah bau itu adalah tali terakhir yang menghubungkan dia dengan dunia yang pernah penuh cinta. Di bilik anaknya tersangkut sebuah lukisan kecil. 2 figura pegang tangan berdiri di bawah pokok besar. Lukisan itu dilukis si kecil 2 minggu selepas pengebumian ayahnya. Nor tidak bertanya, tetapi dia tahu siapa 2 figura itu. Sejak malam itu, dia belajar untuk menyembunyikan air mata lebih dalam, menahan suara esak agar tidak pecah saat menemani anaknya tidur. Dan begitulah hidupnya mengalir, bukan dalam episode dramatik, tetapi dalam sunyi yang ditenun oleh perkara-perkara kecil. Suara suis lampu dipetik perlahan sebelum tidur. Bunyi senduk berlaga dengan kuali aluminium setiap pagi. Deru motor jiran yang menjadi jam loceng tanpa disedari. Setiap bunyi, setiap objek, setiap detik menjadi seperti watak tambahan dalam kisah hidupnya.
menjadi saksi kepada pertarungan seorang wanita melawan kesunyian, hari demi hari. Ada satu hari yang kekal dalam ingatannya. Hari ulang tahun perkawinan mereka yang kelima. Sudarman membawa pulang sekotak kek coklat kecil dengan tulisan yang sengit dan comot. Kita masih bertahan. Tulisan itu dibuat sendiri oleh Sudarman dengan jam coklat yang dituang dari sudu. Mereka tidak punya banyak uang ketika itu, tetapi ketawa mereka memenuhi ruang rumah kecil itu hingga ke subuh. Kini, setiap kali Nor ternampak kek coklat dalam kaca kedai, hatinya bergetar. Bukan kerana rasa manisnya, tetapi kerana kenangan itu terlalu kuat untuk dilupakan. Pernah satu kali, ketika hujan turun lebat, seperti malam ini, Nor terdengar bunyi ketukan halus di pintu. Hatinya serta-merta teringat satu kebiasaan Sudarman. Dia sering mengetuk pintu 3 kali sebelum masuk. Walau rumah itu milik mereka bersama. Sebagai gurauan, dia selalu berkata, "Aku perlu izin dari ratuku." Nor membuka pintu dengan harapan kosong. Tiada siapa di situ. Tapi angin yang meniup masuk membawa bau tanah basah. Bau yang selalu melekat pada baju Sudarman setiap kali pulang dari kebun kecil di belakang rumah. Dia berdiri lama di ambang pintu, tidak pasti sama ada mahu percaya pada logik atau membiarkan hatinya terbuai dengan rindu. Kini, Nor sudah pandai menyembunyikan segala kepedihan di sebalik senyuman tipis. Dia berjalan di pasar, membeli sayur, berbual sepintas, lalu dengan penjual ikan, menyapa jiran sebelah rumah. Semuanya seperti biasa. Tetapi hanya dia tahu bahwa setiap langkah itu dibayar dengan kekuatan yang luar biasa. Dia tidak lagi menangis setiap malam, tetapi bukan kerana hatinya sudah sembuh. Ia hanya belajar menahan luka agar tidak terlihat. Kadang-kadang, dia terduduk di birai katil dan menatap jam dinding. Jarum detik yang berputar seakan-akan mengejeknya, bahwa masa terus bergerak, walaupun hatinya terperangkap dalam satu tarikh yang sudah lama berlalu. Dia tahu, dunia tidak menunggu sesiapa. Tetapi dalam diam, dia masih menyimpan surat terakhir yang tidak pernah dihantar. Surat yang ditulis kepada suaminya seminggu selepas pemergiannya. Di bahagian bawah almari, tersembunyi satu kotak kasut lama yang penuh dengan nota kecil. Itu adalah diari rahsia. Nor, tulisan ringkas setiap kali dia merasa ingin menyerah. Tapi setiap nota ditulis dengan penutup yang sama. Aku masih di sini, untuk anak kita. Begitulah hidup Nor Albania. Dibina semula dari serpihan yang kecil, dari kenangan yang pahit, dari kekuatan yang tidak dipuja, hanya dirasai dalam sunyi. Pembaca mungkin tidak akan pernah mendengar suara hatinya yang sebenar, tetapi dalam setiap benda yang disentuh, setiap keputusan yang diambil, setiap senyuman yang ditahan, Nor sedang berkata sesuatu, bahwa walaupun dunia melupakan, dia tidak akan membiarkan dirinya tenggelam begitu sahaja. Dan disinilah kita berdiri, menyaksikan kisah yang belum selesai, mengikuti jejak langkah seorang wanita yang diam-diam telah menjadi simbol ketabahan. Tapi adakah masih ada sesuatu yang disembunyikannya dari dunia? Sesuatu yang lebih dalam, lebih gelap, yang belum pernah dia ceritakan walau kepada dirinya sendiri? Namun, di sebalik ketabahan yang perlahan-lahan terbentuk dari hari ke hari, ada sesuatu tentang Nor Albania yang tidak pernah benar-benar terungkap. Seperti pintu kayu tua yang setengah terbuka, kisah hidupnya memberi ruang kepada cahaya masuk, tetapi masih menyembunyikan sudut-sudut gelap yang belum pernah disentuh sesiapa. Orang ramai yang mengenalinya mungkin akan berkata, Nor kuat, Nor sudah reda, Nor sudah bangkit. Tapi tidak ramai yang tahu bahwa ada malam-malam tertentu dia masih bermimpi tentang Sudarman. Namun bukan mimpi indah. Ada mimpi yang dia terjaga dengan peluh dingin, seolah ada sesuatu dalam perpisahan mereka yang belum selesai. Sesuatu yang Nor sendiri tidak pasti.
Apakah ia penyesalan atau rahasia? Mungkin itulah sebab mengapa Nor masih enggan menyentuh satu laci kecil di bilik belakang. Laci yang mengandungi segala surat pribadi, buku nota, dan catatan lama arwah suaminya. Ia berkunci, dan kuncinya pula disembunyikan di tempat yang hanya Nor tahu. Tiada siapa pernah bertanya tentangnya, dan Nor juga tidak pernah menyebut. Ia seperti titik senyap dalam hidupnya yang dia sendiri tidak bersedia hadapi. Apa sebenarnya yang dia takutkan akan ditemui di dalam sana? Ada hari-hari tertentu, Nor akan keluar rumah dan berjalan kaki ke taman kecil berhampiran. Tempat di mana dia dan Sudarman pernah duduk berdua berbicara tentang impian masa depan. Tetapi, dia tidak duduk di bangku lama itu lagi. Dia hanya berdiri jauh, memerhati, seperti mengintai masa lalu yang tidak boleh disentuh. Apakah dia sedang menghukum dirinya sendiri? Atau ada sesuatu yang membuat dia merasa tidak layak untuk kembali sepenuhnya ke tempat itu? Anaknya, yang kini semakin dewasa, pernah bertanya dengan polos, "Mama, kenapa Mama tak pernah bercerita tentang hari terakhir Papa?" Nor hanya tersenyum dan menjawab, "Nanti, bila kamu sudah cukup besar." Tapi Nor tahu, dia sendiri belum bersedia untuk menyusun kata-kata. Kerana hari terakhir itu mungkin menyimpan sesuatu yang lebih daripada sekadar kenangan. Mungkin ada peristiwa yang selama ini dia simpan diam-diam, takut jika diceritakan akan mengubah seluruh cara dunia melihat mereka. Orang-orang yang masih mengenali Nor sering tertanya-tanya, kenapa dia menolak begitu banyak tawaran kembali berlakon, walaupun ketika dia sangat memerlukan wang. Ramai menganggap dia sudah tidak berminat, tetapi yang tidak mereka tahu ialah setiap skrip yang dihantar padanya dibaca dengan teliti, dan kemudian disimpan dalam laci yang sama dengan skrip terakhir yang dia pernah terima ketika Sudarman masih hidup. Tidak pernah dia campak skrip-skrip itu, tetapi tidak juga dia memberi jawaban. Seolah-olah dia sedang menanti satu cerita yang akan membuka kunci kepada luka yang belum sembuh. Kadang-kadang, Nor akan menatap cermin dan berbicara perlahan, seolah-olah kepada seseorang yang tiada di sana. "Sudarman, kalau awak masih ada, saya nak tahu." Lalu dia berhenti. Tidak pernah habis ayat itu, tidak pernah selesai. Dan begitulah, di balik wajah tenang dan senyum lembut itu, Nor masih menyimpan begitu banyak lapisan yang belum dikupas. Setiap hari dia berjalan, bercakap, tertawa. Tetapi ada sesuatu yang dia sembunyikan begitu dalam, sehingga tidak sesiapa dapat mengesannya, melainkan mereka yang betul-betul melihat, bukan dengan mata, tetapi dengan hati. Apakah rahasia itu terlalu gelap untuk dikongsi? Atau adakah ia sesuatu yang Nor sendiri belum berani akui, bahawa mungkin, dalam semua kekuatan yang dia paparkan, dia sebenarnya masih terperangkap dalam satu persoalan yang tidak pernah dijawab? Dan disitulah kisah ini terus berdenyut, perlahan-lahan, antara yang terungkap dan yang disembunyikan, antara yang ditunjukkan dan yang masih terselindung. Nor Albaniyah bukan sekadar seorang pelakon, bukan hanya seorang ibu. Dia kini menjadi simbol kepada semua perkara yang tidak selesai, tidak terucap, dan tidak dimengerti, tetapi terus hidup di celah-celah diam dan detik. Dan malam itu, saat Nor Albaniyah duduk sendirian di ambang jendela, cahaya bulan mengusap pipinya dengan lembut seperti tangan seseorang yang pernah dikenalnya lama dahulu. Angin menyelinap masuk melalui celah langsir, membawa bersama bau samar yang hampir-hampir dia lupakan. Bau minyak rambut Sudarman, atau hanya ilusi yang lahir dari rindu yang tak pernah reda? Di hadapannya, sehelai surat kuning tua tergeletak di atas meja. Surat itu ditulis dengan tulisan tangan yang terlalu dikenal. Tulisan Sudarman. Dia menatapnya lama, tidak membacanya, tidak menyentuhnya. Surat itu muncul dalam satu kotak lama
yang ditemuinya secara tidak sengaja di loteng, tersembunyi di balik timbunan kain-kain lama yang berdebu. Siapa yang meletakkannya di sana, bila, dan mengapa? Semua itu menjadi pertanyaan yang berputar-putar dalam kepalanya tanpa jawaban. Malam semakin larut. Anak perempuannya telah lama tidur, dan dunia di luar menjadi sunyi seperti makam yang dilupakan. Nor berdiri, perlahan menutup jendela, tetapi tidak sebelum dia menatap bulan sekali lagi, seolah-olah mencari wajah yang sudah tiada, atau mungkin sekadar mencari bayang dirinya sendiri yang telah lama dia tinggalkan. Di ruang kecil itu, bunyi jam dinding terus berdetik, setiap klik seperti mengingatkan bahwa masa tidak pernah menunggu sesiapa. Surat itu masih di atas meja, tidak dibuka, dan mungkin tidak akan pernah dibuka. Kerana kadangkala, bukan jawaban yang kita cari, tetapi hak untuk terus bertanya. Dan Nor, dia hanya diam, memeluk dirinya sendiri dalam sepi. Mungkin esok dia akan membuka surat itu, atau mungkin tidak. Mungkin dia akan terus hidup dengan 1000 kemungkinan yang tidak pernah terjawab. Dan di luar, hujan mula turun, perlahan, sunyi, seperti bisikan dari satu masa yang telah pergi jauh.